Hey guys, assalamualaikum, welcome back to Rara Queen channel. Sekarang guys, jam hampir 10 minit pukul 6.30 macam tu. Rara terfikir nak masak pucuk ubi goreng je dengan ikan goreng untuk makan malam. Sebab Rara tak tahu nak makan apa lagi dah. Bosan dah. Malam sebelumnya Rara makan takoyaki. Yang malam lagi sebelumnya Rara makan ayam goreng. Bosan dah. Siang Rara masak ikan duri, masak lemak kuning. Itu Mak Rara punya masak lah. Kalau Mak Rara yang masak, jadi memang Rara tak masak. Jadi untuk makan malam ni, Mak Rara memang tak makan nasi malam. Jadi Rara seorang je lah yang makan nasi. Fikir punya fikir, dah bosan dah makan ayam goreng. Sebelum ni makan, malam sebelum ni makan takoyaki. Bosan dah. Jadi Rara ingat masak simple-simple je lah. Tuan terfikirlah pucuk ubi. Dah lama tak makan pucuk ubi. Kau orang abaikan je lah rambut Rara yang macam Mak Jemal tu ya. Rara bangun-bangun dari tempat baring kat depan TV tu. Rara terus terfikir nak pergi petik pucuk ubi lah. Kadang malam-malam takkan nak pergi petik pucuk ubi. Rara ni punya jenis, kalau tak dapat makan satu benda tu, Rara tak boleh tidur.
supaya tanaman tu suka segar kan. Tu pokok kunyit Mak Rara tu pun dah kuning. Mak Rara petik dia punya daun tu, asyik buat masak cukur tu. Tinggallah beberapa helai je lah dekat pasu pokok bunga, pokok bunga pula, pasu pokok apa daun kunyit tu. Lepas ni Rara siram semua, siram kat mana-mana yang mana Rara mampu lah. Taklah sampai kat depan rumah saya ni. Yang ni korang tengok Rara terpancut ni, sebab tali getah ni tak berapa nak panjang. Jadi Rara cubalah menghalakan air tu dekat pokok pucuk ubi Mak Rara dekat ujung tu. Kalau korang tengok dekat video ni, nampak macam suasana tu macam berangin je kan. Sebenarnya ni dah hampir pukul 7. Lepas tu dah apa orang tu kata macam mambang kuning. Alah, yang apa tu kuning-kuning matahari terbenam. Alah, cepat-cepat siram pokok pandan, pokok pucuk ubi kat celah-celah. Pokok pandan ni pun ada Mak Rara tanam pokok pucuk ubi, pokok pandan, pokok sirih, apa lagi pokok kat situ. Rara siram mani Rara nampak. Lepas tu Rara tarik lagi getah, pergi siram pokok nenas Mak Rara tu. Tengok macam elok je dia tumbuh. Sebelum ni memang Rara terlupa nak siram pokok nenas tu. Kau tak tahu kat mana Mak Rara tanam. Hari tu video yang sebelum ni Rara jalan-jalan, kat sini rupanya Mak Rara tanam. Dekat tepi zinc tu adalah dalam 2 ke 3 jumput, 2 jumput tu, Mak Rara tanam kat situ. Orang Rara usahalah apa, pancut-pancutkan air ni mana-mana yang tersampai kan. Pokok bunga dekat depan rumah sana tu terpaksa lah, kalau nak siram kena siram guna air dari balti. Dekat bahagian sini pula banyak pokok cili. Selain ada pokok bunga balung ayam tu, ada pokok bunga kertas, pokok bunga apa lagi tu. Rara nampak bunga yang warna purple, orang panggil bunga butang. Bunga butang. Tapi paling banyak pokok cili burung tu. Dia tumbuh sendiri, elok segar. Tapi bila time tak hujan, hari tu Rara tengok kuning dah daun dia. Tapi kena kerap-kerap siram lah. Dah siap siram pokok bunga. Sampai di sini saja video kita untuk kali ini. Sini kita berjumpa di video Rara yang seterusnya. Pada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, tekan loceng notification, komen yang manis-manis. Terima kasih kerana telah menonton video Rara tanpa skip iklan. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank you.